Ini kita akan jumpa bagi aktif dan kafe. Yang mana hari ini kita akan bicara yang berkaitan tema undang-undang dan tajuk yang kita akan kupas hari ini, iaitu berkaitan dengan pindahan perlembagaan. Wajarkah Sabah dan Sarawak diberi lebih banyak kelebihan di era Malaysia Baharu ini? Jadi alhamdulillah hari ini kita berkesempatan untuk menjemput panel kita yang sangat hebat yang akan mengupas berkaitan dengan tajuk kita pada hari ini. Sebelum kita pergi jauh, sudah untuk saya perkenalkan panel kita pada hari ini. Nama panel kita Dr. Rafilah Musa. Dr. Rafilah Musa merupakan pensyarah kanan bagi pensyarah kanan Komiti Undang-Undang di UKM. Dan juga untuk saya sebut beberapa latar belakang pengajian beliau. Beliau mengambil WDD undang-undang di UIA, kemudian meneruskan pengajian di peringkat master dalam syariah siasat syariah di Universiti Malaya, dan melanjutkan pelajaran di peringkat PhD di Melbourne Law School. Apa khabar tu? Baik sihat. Jadi sebelum kita pergi lanjut kepada perbincangan tiga hari ini, suka untuk saya bawa tuan-tuan hadirin hadirat sekalian yang berada di Dewan hari ini dan juga netizen yang berada menonton kita secara live, boleh kita share kita punya video ini supaya kita dapat berkongsi dengan sahabat-sahabat yang berada di luar sana. Dan kenapa tajuk ini dipilih? Yang pertama, baru-baru ini Menteri di Jabatan Perdana Menteri, iaitu Datuk Yu Liu Tiong, yang merupakan menteri yang dalam portfolio undang-undang, dia telah mengeluarkan satu statement. Dia sebut bahawa mesyuarat kabinet telah putuskan untuk kita membuat pindaan terhadap perkara 1-2 Perlembagaan Persekutuan, yang mana pindaan ini akan menjadikan Sabah, Sarawak dan juga Semenanjung Malaysia sebagai rakan kongsi. Apa itu rakan kongsi? Akan dikupaskan sebentar lagi. Dan kemudian disebut juga bahawa langkah pindaan ini, pindaan perkara 1-2 Perlembagaan Persekutuan ini merupakan langkah untuk merealisasikan pelaksanaan Perjanjian Malaysia 1963 ataupun Malaysia Agreement 63. Okay, jadi berkaitan itu akan diuraikan dan diulas secara tuntas oleh panel kita pada hari ini. Dan di peringkat kabinet mereka telah menyetujui untuk idea. Kemudian perkara ini akan dibawa kepada dan dibahaskan di parlimen, diusulkan di parlimen untuk idea dalam masa terdekat lah. Sekarang kita dah tempoh berbahasan untuk di parlimen. Jadi mungkin akan diusulkan lebih lebih dan juga mungkin masih terdekat. Jadi tanpa membuang masa, dengan segala hormatnya saya mempersilakan Dr. Rafilah Musa untuk membentangkan apa sebenarnya pindahan ini dan mungkin implikasi-implikasi lah. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jadi terima kasih kepada Banjo atas jemputan pada petang ini. Apa yang saya akan kongsikan di sini adalah hasil perbincangan dan pembentangan beberapa orang rakan-rakan dan juga diambil daripada siri forum yang telah diadakan di Fakulti Undang-Undang lebih kurang 2 minggu lepas. Kami jemput Tan Sri Pandika sendiri datang untuk berkongsi pandangan beliau sebagai orang daripada Sabah tentang isu pindaan ini. Jadi apa yang saya akan bentangkan di sini ini bukan solely daripada buah fikiran saya lah. Dia adalah hasil gabungan pelbagai pandangan pelbagai pihak. Okey, jadi ada satu kata-kata seorang sarjana persekutuan ataupun federal scholar yang terkenal daripada Kanada yang bernama Ronald Watts. Dia sebut, "Disparities
disparities in wealth, okay, disparities in wealth among regions within a federation are likely to have a corrosive effect on cohesion within a federation. Maksudnya perbezaan dari segi kekayaan antara wilayah-wilayah, antara negeri-negeri dalam sesebuah persekutuan akan memberi kesan yang menghakis kepada kesepaduan, kepada ikatan dalam persekutuan itu sendiri. Jadi apa yang berlaku sebenarnya selepas 50-60 tahun di Malaysia adalah sebenarnya berakar umbi daripada bagaimana formula pengagihan kekayaan itu dibuat. Okey. Dia ada dua perkara di sini, bagaimana perlembagaan mengagihkan kewangan dan kedua bagaimana pihak eksekutif melaksanakan peruntukan perlembagaan tersebut. Yang tu yang saya akan kupas selepas ini. Okey. Sebenarnya bila kita cakap tentang pindaan perkara 1-2 bukanlah perkara yang baru, sebab daripada tahun 1957 sehingga sekarang telah berlaku beberapa kali pindaan dibuat pada perkara 1-2 tersebut. Okey, versi asal, versi perkara 1-2 tu masa kita merdeka tahun 1957. Okey, yang adanya dalam tu persekutuan hendaklah dikenali dengan nama Persekutuan Tanah Melayu dan negeri-negeri di dalamnya semua negeri daripada Perlis ke Johor sampailah ke Kelantan. Jadi itu versi asal merdeka tahun 1997. Apabila Malaysia ditubuhkan pada tahun 1963, maka okey maka versi perkara 1-2 tu telah bertukarlah kepada negeri-negeri persekutuan terdiri daripada A, negeri-negeri di Semenanjung, B, negeri-negeri Borneo dan C, Singapura. Okey, jadi itu kali pertama 1963 tu dipindah perkara 1-2. Kemudian pada tahun 1966 selepas Singapura keluar, dipindah sekali lagi perkara 1-2 tu dengan mengeluarkan Singapura daripada peruntukan tersebut. Pindaan terakhir yang telah dibuat pada perkara 1-2 ni ialah pada tahun 1976. Okey. Yang meletakkan semua negeri tu pada tahap pada peruntukan yang sama. Maksudnya bunyi dia macam ni. Perkara 1-2 sekarang dalam Perlembagaan Persekutuan bunyi dia macam ni. Negeri-negeri persekutuan terdiri daripada Johor semua sekali sampailah ke Perlis, Sabah, Sarawak, Selangor dan Terengganu. Susunan dalam perkara 1-2 tu adalah susunan mengikut abjad. Maksudnya mula dengan J, habis dengan T. Okey? Alright. Apa yang berlaku sekarang ialah nak dipindah perkara 1-2 tu balik kepada versi tahun 1963, iaitu negeri-negeri persekutuan terdiri daripada negeri-negeri Melayu, Johor sampai ke Terengganu, Perlis semua, kemudian negeri-negeri Borneo, Sabah dan Sarawak. Okey. Kalau kita tengok okey perkembangan daripada tahun 1963 hinggalah ke 66, hinggalah ke 76, hinggalah sekarang, okey, pindaan kepada 1-2 itu tidak melibatkan pindaan kepada peruntukan-peruntukan lain dalam Perlembagaan Persekutuan. Maksudnya 1-2 itu dipindah akhir sekali pada tahun 1976 adalah untuk keselarasan, bukannya untuk memberi kesan kepada apa-apa kedudukan mana-mana negeri di dalam Malaysia. Okey. Okey. Right. Jadi isu dia sekarang ni adakah bila Sabah, Sarawak dengan Singapura masuk Malaysia, apa kedudukan dia sebenarnya? Apa perkataan yang digunakan? Sabah, Sarawak dengan Singapura ni sebagai negeri ke, wilayah ke, jajahan ke, apa perkataan yang digunakan? So kalau kita tengok dokumen-dokumen undang-undang berkenaan dengan laporan Cobalt ke, laporan beberapa komiti yang dibuat, semua istilah yang digunakan adalah istilah states, negeri. Okey, bukan region, bukan apa-apa istilah lain, semua bukan equal partner, bukan partnership, bukan. Semuanya dalam dokumen termasuk dalam Perlembagaan Persekutuan semua menyatakan tentang negeri. Okey, tak ada istilah lain yang digunakan.
Alright, kalau dan kalau kita tengok perkembangan federalism daripada dulu sampai sekarang, okay, kita bermula bila? Bila sebenarnya sistem federal ini diperkenalkan di Malaysia, di tanah Melayu, ialah pada tahun 1896 apabila British memperkenalkan Federal Treaty pada 1896, di mana negeri-negeri Melayu Bersekutu telah menandatangani satu perjanjian, okay, di mana menyerahkan aspek pentadbiran kepada British. Okey, tetapi negeri-negeri, tetapi raja-raja Melayu ada kuasa dari segi agama Islam dan adat istiadat Melayu. Kemudian berlaku Perang Dunia Kedua dan sebagainya. Berlakulah perjanjian persekutuan yang sebenarnya pada tahun 1948, iaitu penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Kemudian 57, 63, sekarang ni 2019. Kita nak versi persekutuan yang bagaimana sebenarnya? Okey, kalau negara-negara lain di dunia sebenarnya bukannya Malaysia satu-satunya yang buat yang ada persekutuan. Kita ada Australia yang dah beratus tahun, US, Canada, India dan sebagainya. Dan antara amalan yang bagus yang mereka telah buat ialah apabila telah berjalan sistem federalism selama beberapa dekad ke ataupun selama satu abad, mereka telah membuat semakan, telah buat kajian. Adakah perjalanan sistem federalism yang berlaku sekarang ni bagus, kena tambah baik atau bagaimana? Dan itu kalau Malaysia dah sambut 50-60 tahun merdeka ni, kita tak pernah buat lagi semakan kepada bagaimana pelaksanaan sistem federalism di Malaysia. Okey. Jadi, dan bila kita tubuhkan persekutuan tu sebenarnya bukan kita nak kata itu semata-mata British nak buat persekutuan, tidak. Sebab kita, kalau kita ingat dalam sejarah, kita ada Suruhanjaya Reed yang menerima memorandum daripada pelbagai pihak, okay, dan ada perbincangan dengan raja-raja Melayu. Jadi konsep federalism ni diterima pakai, diperkenalkan oleh British, tetapi kita terima konsep tersebut. Kerana kalau siapa-siapa ingat, kalau kita rujuk sejarah kita di tanah Melayu pun, sebenarnya Negeri Sembilan itu adalah sebuah persekutuan. Okey, Negeri Sembilan, sembilan negeri bersetuju untuk membentuk sebuah negeri, ataupun sembilan wilayah bersetuju untuk membentuk sebuah negeri yang digilirkan yang tuan besarnya itu. Jadi Negeri Sembilan tu adalah satu contoh sistem federalism yang kita ada. Jadi tak peliklah bila kita terima sistem persekutuan ni, dan kita boleh menggilirkan Yang di-Pertuan Agong tu sebenarnya adalah ambil template model tu daripada Negeri Sembilan. Okey, bila kita tengok perlembagaan kita, kita nak cerita tentang perlembagaan dan kita nak cerita pasal implikasi tu, kita kena faham kita ada ciri-ciri tradisional yang memang daripada dulu lagi sebahagian daripada kita di tanah Melayu. Islam sebagai agama persekutuan, sistem beraja, bahasa Melayunya, kedudukan orang Melayunya, itu semua adalah asal usul kita semua. Okey. Ada orang pertikaikan tentang kedudukan orang Melayu dan sebagainya. Saya nak sebut senangnya gini. Daripada dulu sampai sekarang, yang ada rajanya adalah orang Melayu. Jadi orang-orang lain datang mengiktiraf kedudukan Raja Melayu itu sebagai tuan punya tempat ini. Dan itulah yang dimasukkan dalam perlembagaan dan kita iktiraf sampai sekarang. Dan kita ada ciri-ciri moden dalam perlembagaan. Kita ada sistem federalism, kita ada perasingan kuasa, ketertinggian perlembagaan, kewarganegaraan dan hak asasi. Jadi perlembagaan Persekutuan Malaysia adalah gabungan ciri-ciri tradisional dan juga ciri-ciri moden ini. Okey, dan ciri-ciri ini kita semua terima sebagai sebahagian daripada sistem yang kita guna pakai sampai sekarang. Jadi ciri-ciri federalism ni ada banyaklah. Saya rasa saya tak perlu huraikan panjang lebar. Cuma apa yang pentingnya, sistem federalism ni yang di antara dia punya intipati ni ialah ada pembahagian kuasa antara dua peringkat kerajaan, kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. Cuma federalism ni dia ada satu spektrum. Spektrum maksud saya gini, maksudnya saya dia boleh jadi sangat berpusat ataupun sangat tidak berpusat. Contoh yang tak berpusat ni, negara yang mengamalkan sistem federal yang tidak sangat berpusat ni, contohnya macam Switzerland. Switzerland, wilayah ni dipanggil sebagai canton. Jadi wilayah-wilayah dalam negeri Switzerland tu sebenarnya lebih berkuasa daripada kerajaan pusat dia. Tapi dia masih sebuah persekutuan. Cuma bagaimana kuasa tu diagihkan antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri itu, itu adalah formula yang dibincangkan semasa perlembagaan itu digubal. Okey. Dan biasa kita kat Malaysia, kita faham kerajaan persekutuan ni lebih tinggi daripada kerajaan negeri. Sebenarnya kalau kita lihat pemahaman sarjana-sarjana federalism, sebenarnya
antara kerajaan pusat dan kerajaan negeri dia kedudukannya sama, sebab kerajaan persekutuan tidak akan ada tanpa persetujuan kerajaan negeri. Okey, dia tak ada persekutuan lebih tinggi, negeri lebih rendah, tak ada sebenarnya. Dalam konteks dalam konsep federalism, sama taraf. Dia tak ada mana tinggi mana rendah, tak ada, sebab sama-sama memerlukan antara satu sama lain. Okey, okey, apa ciri-ciri federalism yang ada dekat Malaysia? Apa yang kita ada? Kita ada, macam saya sebut tadi, kita ada kerajaan persekutuan, kerajaan negeri. Kita ada dua perlembagaan sebenarnya. Kita ada perlembagaan persekutuan, dan semua negeri-negeri di Malaysia ada perlembagaan yang tersendiri. Negeri yang paling awal ada perlembagaan ialah Johor dan Terengganu. Okey, itu negeri yang paling awal ada perlembagaan. Sebelum kita buat Persekutuan Tanah Melayu sampai 48 tu, Johor dan Terengganu dah ada dah perlembagaan dia. Jadi bila kita buat Persekutuan Tanah Melayu sampai 48, maka semua negeri-negeri ada perlembagaan masing-masing. Dan pembahagian kuasa dalam di Malaysia ni, kita rujuk kepada jadual ke-9. Okey. Siapa yang keluarkan idea nak tubuhkan Malaysia? Maksudnya siapa yang mencadangkan supaya Sabah Sarawak ni bersama-sama dengan Tanah Melayu? Sebenarnya idea ni kalau kita ikut sejarah daripada tahun 1883 lagi, dah lama dah. Okey, hasrat British untuk menyatukan dia punya empire dia Semenanjung dengan Sabah Sarawak ni dah lama dah. Maksudnya sebelum perang lagi lama dah sebenarnya idea untuk supaya Sabah Sarawak ni bersama-sama dengan Semenanjung. Kita kena ingat apa tu tujuan. Tujuan British datang ke Tanah Melayu adalah untuk tujuan perdagangan. Okey, dia datang ke dia datang dulu ke Tanah Melayu, ke Semenanjung, biji timah, dapat biji timah. Kemudian dia pergi pula ke Sabah Sarawak, dia buat estate dan sebagainya. Jadi tujuannya adalah tujuan komersial, tujuan perdagangan. Jadi dia nak menyatukan pentadbiran tu pun adalah untuk mudahkan kerja dia. Okey. Jadi hasrat-hasrat ni seterusnya dia menjadi semakin terserlah, okey, apabila ada beberapa peristiwa berlaku pada Singapura. Terutamanya apabila Lee Kuan Yew sendiri nyaris-nyaris kalah. Okey. Dalam pilihan raya, dan ada masuknya pengaruh Parti Sosialis di Singapura yang pada masa itu adik-beradik dengan komunis, parti komunis ataupun pengaruh komunis. Jadi untuk menyelamatkan keadaan pada masa itu, sebab kita ingat tahun 1960-an ni musuh besar dalam dunia pada masa itu bukan terorisme, pada masa itu ialah komunisme. Okey, jadi untuk mengelakkan komunisme tu sampai ke kawasan-kawasan lain di Asia Tenggara, maka dipercepatkan lagi lah idea untuk mewujudkan Malaysia. Dan Tunku Abdul Rahman ni bijak. Sebelum idea tubuhkan Malaysia, sebenarnya perlembagaan persekutuan telah dipinda lebih awal. Saya tak ingat tahun bila, tapi dah pinda awal, iaitu kalau nak masuk wilayah baru dalam dalam Malaysia, dalam Melaya, dalam Persekutuan Melaya pada masa itu, tidak perlu dibincangkan dengan Majlis Raja-Raja kerana tidak melibatkan perubahan sempadan negeri-negeri Melayu. Jadi Tuan Kak Rahman dah pindah awal-awal, siap-siap dah, dah standby dah. Kalau masuk je Singapura, tak perlu bincang panjang. Pindah je ikut apa dalam perlembagaan, tak perlu runding pun dengan Raja-Raja Melayu. Itu dari segi bacaan literal lah, nanti saya akan huraikan kejap lagi apa yang berlaku. Okey. Jadi semasa usaha-usaha untuk menubuhkan Malaysia tu, okey, empat faktor utama yang saya sebut tadi, komunis yang pertama tadi, keseimbangan kaum. Sebab apabila dimasukkan Singapura, berlaku ketidakseimbangan kaum, jadi perlu masukkan Sabah Sarawak, Bumi Putera Sabah Sarawak bersama-sama. Kemudian kemajuan ekonomi bersama. Nak majukan Sabah Sarawak perlukan modal, dan Singapura memang sebuah pelabuhan yang kaya, dan Sabah dan negeri-negeri di Semenanjung dah ada hasil dia, jadi perlukan dana lah untuk memajukan Sabah Sarawak. Dan mempercepatkan kemerdekaan Singapura dan Sabah Sarawak. Kita kena ingat, lepas Perang Dunia Kedua, Sabah Sarawak dan Singapura masih kekal sebagai tanah jajahan British. Sama juga macam negeri-negeri di Tanah Melayu. Tetapi negeri-negeri di Tanah Melayu telah dijanjikan kemerdekaan. Maksudnya bila buat Persekutuan Tanah Melayu 1948, ia adalah usaha-usaha British untuk memerdekakan Tanah Melayu. Tapi benda yang sama tak berlaku pada Sabah Sarawak dan Singapura. Jadi bila buat Malaysia ni adalah kunci untuk mereka merdeka. Ya? Okay. Alright. So masa nak tubuhkan Malaysia,
Secara umumnya semua setujulah bila lepas dah buat survey Lord Cobalt, Suruhanjaya Cobalt semua dah pergi tu, semua maksudnya secara umumnya bersetuju. Yang tak setuju ni adalah negara-negara lainlah, Indonesia, Filipina dan sebagainya yang sampai berlaku konfrontasi. So saya tak nak ulas kat sinilah perkara tersebut. Cumanya ada beberapa tuntutan-tuntutan yang dimohon oleh Sabah Sarawak yang kita kenal sebagai sekarang tuntutan 20, tuntutan perkara 18. Perkara 18 perkara. Jadi inilah yang dicanangkan sehingga sekarang. Okey. Saya tak nak pergi panjang dalam proses penubuhan Malaysia. Saya nak pergi terus kepada selepas apa yang berlaku selepas penubuhan Malaysia. Okey, sehingga sekarang. Okey, Brunei pada asalnya nak join Malaysia tapi tak jadi sebab ada perkara-perkara yang diminta dia tak dapat. Jadi dia kekallah sebagai tanah jajahan British sehinggalah dimerdeka pada tahun 1984. Okey. Bila kita buat sebuah negara persekutuan, kalau kita tengok perlembagaan Malaysia, kuasa itu dibahagikan kepada empat aspek agihan kuasa. Kuasa eksekutif, kuasa legislatif, kuasa kehakiman dan kuasa kewangan. Okey, jadi kalau kita nak rujuk seimbang ke setara ke tak setara antara negeri-negeri Malaysia dan Sabah Sarawak, kita rujuk empat aspek ni sebenarnya. Okey. Dan kalau kita tengok kuasa legislatif dan kuasa eksekutif, okey, dalam jadual ke-9, senarai persekutuan, maksudnya perkara-perkara dalam kuasa kerajaan persekutuan ada 27 perkara. Kuasa kerajaan negeri ada 12 perkara dan ada satu lagi senarai bersama. Senarai bersama ni maksudnya kuasa yang dikongsi antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri, iaitu 9 perkara. Contohnya perlindungan pada wanita, perlindungan pada kanak-kanak. Kalau kita perasan masih isu perkahwinan kanak-kanak hari tu, kerajaan pusat bersuara sebab ada Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Dan semua sebenarnya di semua negeri di Malaysia ada exco yang bertanggungjawab bahagian pembangunan keluarga, wanita dan kebajikan inilah. Okey. Jadi itu adalah senarai yang dikongsi bersama antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. Okey, bila masuk Sabah Sarawak, what happened? Apa yang berlaku sebenarnya? Bila masuk Sabah Sarawak, senarai yang ada dalam jadual ke-9 tu tambah. Okey. Bagi lebih pada adik yang baru masuk ni. Kita ada senarai 2A. Senarai 2A ni maksudnya senarai tambahan kepada senarai negeri Sabah Sarawak. Maksudnya negeri-negeri di tanah Melayu ni, di semenanjung ni dapat sebanyak 12 perkara. Okey. Tapi Sabah Sarawak dia dapat tambah lagi. Dia dapat pasal undang-undang dan adat negeri. Sebab tu dekat Sabah Sarawak ada Mahkamah Anak Negeri. Kemudian pemerbadanan pihak berkuasa. Okey. Kemudian ada pelabuhan dan pengkalan. Ukuran tanah, kereta api. Jadi ada tambahan sekitar 13, 14 sampai 20 tambahan kepada kuasa yang diberikan pada Sabah Sarawak. Maksudnya di sini, bila Sabah Sarawak masuk Malaysia, kuasa yang diberikan pada mereka tu lebih banyak daripada negeri-negeri di Semenanjung. Okey, mereka dah dapat lebih dah kuasa dalam jadual ke-9 tu, kuasa eksekutif dan kuasa legislatif. Okey. Ada lagi. Bukan itu sahaja. Ada lagi tambahan, senarai 3, maksudnya senarai bersama tu yang saya sebut tadi, perkongsian antara kerajaan persekutuan kerajaan negeri tu, ada lagi senarai tambah untuk Sabah Sarawak. Okey, dari segi undang-undang diri, dari segi perkapalan, penyelidikan pertanian, adalah beberapa perkara dalam perlembagaan yang boleh dirujuk yang juga memberi tambahan lagi kuasa lebih berbanding dengan negeri-negeri di Semenanjung. Maksudnya dah ada lebih dah tu Sabah Sarawak. Okey. Kemudian geran. Tadi saya sebutkan kuasa legislatif, kuasa eksekutif, sekarang geran, duit, bak duit. Bak duit ni sama ke kurang? Okey. Kalau kita cerita pasal geran dalam perlembagaan, dia ada geran yang kita panggil statutory grant, geran wajib yang ada dalam perlembagaan. Yang kedua, geran yang tak ada dalam perlembagaan, maksudnya diberikan berdasarkan projek kerajaan persekutuan dan sebagainya lah. Jadi adalah senarai-senarai macam geran untuk jalan, okey, untuk perkepala, geran untuk pihak berkuasa tempatan. So itu semua geran-geran yang ada dalam perlembagaan. Okey. Dan daripada geran, daripada senarai itu, ada hasil yang diberikan kepada negeri. Ada dalam 15 perkara lah. Ya, kuasa negeri, contohnya macam cukai pintu, okey, contohnya macam cukai tanah, okey, itu semua contoh hasil-hasil negeri. Daripada 15 tu, Sabah Sarawak dapat tambahan lagi.
Faham tak? Sekarang ni maksudnya adik yang baru masuk ni dia dapat lebih daripada apa abang kakak dapat asal ni, dia dapat lebih lagi. Kuasa dapat lebih, duit pun dia dapat lebih. Okey? Dan yang bagusnya negeri-negeri di semenanjung ni tak komplain. Sampai sekarang. Tak ada siapa komplain lah. Kenapa asyik dapat lebih je? Yang biasa orang komplain pasal isu pasport lah. Pergi Sabah Sarawak kena pakai pasport. Kalau kerajaan Sabah Sarawak tak setuju kena hantar balik. Ha, itu. Tapi bak duit semua ni kenapa orang tak komplain? Sebab benda ni duduk dalam perlembagaan. Okey, orang tak tahu benda ni ada dalam perlembagaan. Jadi bak duit ni pun Sabah Sarawak dia dapat ekstra lebih beberapa peruntukan lah hasil yang berbanding dengan negeri-negeri di Tanah Melayu. Duty import ataupun dan duty access ke atas petroleum, duty export ke atas balak. Okay, ada tambahan-tambahan yang negeri di semenanjung tak dapat tapi dia dapat. Cukai-cukai jualan negeri dan sebagainya. Okay. Now, sebagaimana saya sebut awal tadi tentang isu agihan kekayaan. Okay. So, ataupun istilah federalism dia panggil fiscal federalism. Agihan kekayaan antara negeri-negeri dalam sebuah persekutuan. So, sebab di UKM kami pernah buat research tengok tahap kefahaman pengetahuan masyarakat tentang federalism. Okey, memang banyak isu lah yang orang tak faham dan tak puas hati dan tak tahu sebenarnya. Okey, bila kita cakap tentang pindaan perlembagaan, okey, boleh ke tak pindah sebenarnya? Okey, kalau nak pindah-pindah perlembagaan ni, kena rujuk perkara 159 Perlembagaan Persekutuan. Di situ dinyatakan apakah prosedur ataupun tata cara untuk pindah perlembagaan. Okey, dan ada tambahan perkara 161E, okey, yang memberi perlindungan ekstra kepada Sabah dan Sarawak lah apabila nak pindah perlembagaan kalau melibatkan kepentingan mereka. Okey, apa kaedah-kaedah pindaan perlembagaan? Okey, saya sebut secara ringkas. Ada 4. Okey, biasa dengar kan tak dapat 2/3 apa benda 2/3 tu? 2/3 tu kalau nak pindah perlembagaan. Tapi adakah kalau dapat 2/3 semua benda boleh pindah? Tak. Ada perkara-perkara kalau menyentuh kuasa Raja-Raja Melayu, okay, agama dan sebagainya, mungkin itu kena dapat keizinan Majlis Raja-Raja. Ataupun kalau menyentuh kepentingan Sabah Sarawak, kena dapat persetujuan yang di-Pertuan Negeri Sabah Sarawak. Okay. Adapun begitu, ada juga pindaan yang tak perlu Majlis Raja-Raja dan pindaan yang hanya memerlukan suara majoriti sahaja. Okay, jadi ada 4 kaedah pindaan. Jadi kalau nak pindah perkara 1-2 ni masuk kategori mana? Isu dia sekarang. Cukup ke 2/3 sahaja? Tak perlu ke Majlis Raja-Raja ke dan sebagainya? Itu isu dia. Okey. Perkara 161E Perlembagaan Persekutuan menyatakan bahawasanya kalau ada pindaan, kalau ada keadaan di, kalau pindaan tu menyamakan kedudukan Sabah Sarawak dengan negeri-negeri ni, jadi dia boleh dikecualikan daripada fasal 1593 fasal 3 Perlembagaan Persekutuan. Okey. dan pindaan ni pun kena ada 3 kali baca. Bacaan pertama, bacaan kedua dan bacaan ketiga dan kena undi dapat 2/3 majoriti. Okey. Dan kalau melibatkan kepentingan Sabah Sarawak kena dapat persetujuan daripada Sabah Sarawak. Isu dia sekarang 121 ni cukup ke dengan dapat 2/3 majoriti? Adakah dia tidak melibatkan kuasa yang di-Pertuan Agong sebagai ketua agama Islam kepada Sabah Sarawak? Contohnya. Okey, apa yang dia nak sebenarnya? Apa yang Sabah Sarawak nak? Okey, Sabah Sarawak nak sebagaimana saya sebut tadi nak balik kepada asal kedudukan mereka dalam perlembagaan, iaitu Malaysia ni semenanjung, negeri-negeri di semenanjung, lepas tu Sabah dan Sarawak. Dia nak peruntukan tu macam tahun 1993. Dia tak nak peruntukan tu sebagaimana sekarang. Sama je kedudukan. Okey. Dan antara hujah mereka ialah Sabah Sarawak ni berbeza dengan negeri-negeri semenanjung sebab bila buat perjanjian Malaysia 1993 tu, perjanjian tu melibatkan mereka sign sama-sama masa tu. Sebenarnya, bagaimana saya sebut tadi, Sabah Sarawak Singapura adalah tanah jajahan British. Jadi perjanjian yang dibuat itu pada masa itu adalah sebenarnya antara British dengan kerajaan di Tanah Melayu. Okey, yang merdeka sebab British nak serah hak, okey, Sabah, Sarawak dan Singapura, kedaulatan ketiga-tiga negeri ini kepada kerajaan
Persekutuan Tanah Melayu pada masa itu yang di, yang Perdana Menterinya ialah Tunku Abdul Rahman. Okey. Jadi hadirnya mereka ke dalam Majlis Perjanjian perjanjian menandatangani MA63 tu, itu bukan satu, kita nak kata apa, bukti yang menunjukkan mereka tu ada status yang lebih tinggi ataupun berbeza daripada negeri-negeri di Tanah Melayu. Okey. Dan kalau kita tengok pun pindaan pada tahun 1976 tu, okey, pindaan tu hanya menyusun mengikut abjad sahaja dan tidak menjejaskan apa-apa kuasa yang terkandung dalam jadual ke-9. Okey, dia tak tukar apa-apa status pun, kuasa kewangan ke apa, semua sama, remain as the same. Okey, tak ada beza. Alright. Sebab ini kita tengok pada rang undang-undang pindaan 1976 disebut menyatakan tujuan, okey, disusun balik tu supaya susun ikut abjad, itu sahaja. Okey, bukan dan meletakkan status Sabah Sarawak tu sama seperti negeri-negeri lain di Malaysia. Okey, ada hanya satu tempat sahaja yang istilah yang digunakan ialah sebagai associate. Itu pun adalah sarjana perlembagaan Malaysia, itu Grove. Itu sahaja. Tapi yang lain-lain sebenarnya semua kata Sabah Sarawak kedudukan sama seperti negeri-negeri lain di Tanah Melayu. Okey. Apa yang berlaku bila Malaysia ditubuhkan 1993, negeri yang menyaman kerajaan Malaysia adalah negeri Kelantan. Kelantan telah saman Tunku Abdul Rahman dan kes itu didengar sehari sebelum perisytiharan Malaysia tahun 1993. Antara hujah yang dikemukakan di mahkamah oleh wakil kerajaan Kelantan pada masa itu ialah ayat dia kata perjanjian Malaysia tidak dirunding dengan raja-raja Melayu termasuklah Sultan Kelantan. Jadi bagaimana boleh buat perjanjian, boleh masukkan negeri baru ke dalam Persekutuan Tanah Melayu tanpa bincang dengan Sultan lain lah, bukan Sultan Kelantan je lah, tapi sebab kes tu Kelantan yang bawa kan, jadi Sultan Kelantan. Okay. Now, apa keputusan mahkamah pada masa tu? Kalau tadi saya sebut kan, Tunku Abdul Rahman dah pindah siap-siap perlembagaan supaya memudahkan proses untuk masukkan Sabah Sarawak dan Singapura. Jadi perkara dua tak salah saya, perlembagaan persekutuan menyatakan bahawasanya kemasukan wilayah-wilayah baru dalam persekutuan. Kalau masuk wilayah baru, boleh luluskan sahaja pindaan tambah wilayah baru tu dalam persekutuan melalui parlimen, pindaan-pindaan yang dibuat dalam parlimen tanpa perlu melalui majlis raja-raja, kerana kemasukan wilayah baru tu tidak menjejaskan sempadan negeri-negeri Melayu yang sedia ada. Ha, okay, itu lebih kurang macam itu dia punya rasional dia lah. Jadi di sini sebab kena faham, hakim tu pun mungkin dalam keadaan yang apa panggil, kita kata macam tertekan lah kot, sebabnya esok dah nak isytihar. Katakanlah kalau dia kata, oh saya rasa kes ni kena tangguh dulu, kena bincang dulu, kena dulu, tak jadi Malaysia tu. Okay, jadi walaupun mungkin hakim tu rasa perlu ada perbincangan dan sebagainya, tapi disebabkan memang dah esok tu dah nak isytihar Malaysia, jadi dia putuskan berdasarkan bacaan secara literal perkara dua perlembagaan persekutuan. Okay, pandangan saya. Okay, saya selalu bagi contoh pada pelajar begini. Kalau kita ada syarikat partnership, kan, kita buat partner 3 orang. Okay, boleh tak mana-mana partner tu masukkannya siapa-siapa extra? Okay, nak masuk 3 orang lagi lah tanpa bincang dengan partner asal, boleh tak? Secara logiknya tak boleh lah kan, kena bincang dulu. Tak boleh lah, sebabnya dia akan contohnya memberi kesan kepada agihan untung, keuntungan, betul tak? Jadi samalah juga macam Malaysia, macam penubuhan Malaysia. Kalau nak komplain proses penubuhan tu adalah sebenarnya negeri-negeri Melayu, sebab mereka perlu serahkan sebahagian daripada hasil mereka untuk membangunkan Sabah Sarawak. Tapi disebabkan semangat persekutuan, semangat nak menubuhkan sebuah negara persekutu yang baru, persekutuan yang baru yang melibatkan dua kira adik yang baru masuk ni, okey tak apalah, kita setuju. Okey, agihkanlah. Okey. Sedangkan kalau katalah kalau hasil negeri sepatutnya dapat, contohlah kalau pada masa katalah kalau dapat 5 juta, kalau dah tambah dah 2 lagi mestilah kurang, kan? Okey, jadi bila tak bincang, maksudnya dia memang akan ada implikasi lah daripada perkara-perkara lain lah dalam agihan di peringkat persekutuan. Okey.
Now, what happened in 2019? Okay, kerajaan persekutuan di bawah pakatan, di bawah blok Pakatan Harapan. Pada awal tahun hari itu, a special cabinet committee, steering committee telah ditubuhkan untuk melihat semula MAE 63, which aims to restore the status of Sabah Sarawak, Sabah Sarawak, as perkataan yang diguna, equal partners in the formation of Malaysia. Okay, so kalau rujuk website Jabatan Perdana Menteri, adalah disebut tentang komiti ni. Dan komiti ni sebenarnya pun baru bermesyuarat baru beberapa kali. Okay, dan selepas itu pada awal Mac hari itu, perkara ini telah disebut oleh Ketua Menteri Sabah juga, Datuk Seri Syafiq Abdal, perkara yang sama. Alright, sebagaimana saya sebut tadi, okay, penubuhan Malaysia pada tahun 1993 sebenarnya walaupun mengikut Perlembagaan Persekutuan menjejaskan struktur asas, maksudnya apa yang dipersetujui pada tahun 1997 bila masuk negeri yang baru, maka dia telah memberi kesan. Sebagaimana saya sebut tadi, jadual ke-9 tambah senarai lain, jadual ke-10 tentang hasil tambah lagi kepada Sabah dan Sarawak. Maksudnya kalau ikut seorang sarjana persekutuan, Prof. Syafruddin, dia nyatakan bahawasanya persekutuan di Malaysia ni adalah asymmetrical federalism. Asymmetrical ni dia tidak simetri, maksudnya dia tak sama. Pihak-pihak dalam persekutuan di Malaysia tak sama. Sabah Sarawak dapat lebih, tapi Semenanjung, negeri-negeri Melayu Semenanjung dapat sebagaimana tahun 1997. Okay. Alright. Kesan, kalau pindah, okay, katalah dia nak balik asal, dia kata okay, kita nak pindah, kita nak Sabah Sarawak sebagaimana peruntukan tahun 1963. Dari segi kedudukan, kuasa sama. Sebab kalau pindah hak tu saja, yang belakang-belakang tak pindah sama je lah. Dia saya sebut tadi kan, 1963, 1966, 1976, dia tak pindah yang belakang, pindah hak depan saja, sama je situasi dia. Kalau pindah sekarang, kalau pindah sekarang, pada pandangan saya, antara perkara yang mungkin terkesan ialah kuasa yang di-Pertuan Agong. Sebab perkara 3, pasal 3 kurungan Perlembagaan Persekutuan, perkara 3 tentang Islam sebagai agama persekutuan. Okey, dan dinyatakan dalam perkara 3 fasa 3, perlembagaan-perlembagaan negeri Melaka, Pulau Pinang, Sabah dan Sarawak masing-masing hendaklah membuat peruntukan dalam perlembagaan agung sebagai ketua agama Islam. Ha. Jadi kalau dia nak status sebagaimana dulu, macam mana status yang di-Pertuan Agong sebagai ketua agama Islam? Itu yang pertama. Yang kedua, pelantikan yang di-Pertuan Negeri. Pelantikan yang di-Pertuan Negeri Sabah dan pelantikan yang di-Pertuan Negeri Sarawak dibuat oleh Yang di-Pertuan Agong selepas berbincang dengan Ketua Menteri Sabah Sarawak. Macam mana kalau status dia berbeza, katalah dia nak status berbeza dengan negeri-negeri Melayu, macam mana dengan kuasa agung? Ha, okay. Dan implikasi pindaan ni, okay, kalaulah pindah sungguh, okay, ni pandangan bukan pandangan, perbincangan bersama ada bersama dengan Dr. Fathi daripada UTM, ada beberapa implikasi sekiranya dipindah perkara 1-2. Okey, kita kena tengok macam ni. Satu aspek, perpaduan. Okey, dalam situasi sekarang, adakah dengan pindah perkara 1-2 kita akan lebih bersatu padu? Kita rakyat Malaysia akan lebih bersatu padu, ataupun sebenarnya kita ni melangkah ke belakang? Kita sepatutnya dah 50-60 tahun merdeka, kita nak supaya perlembagaan ini boleh menyatukan kita. Tapi tiba-tiba kita nak pindah perlembagaan, bezakan status antara sana dengan sini. Apa akan berlaku pada rakyat Malaysia? Adakah kita semakin bersatu padu ataupun sebaliknya? Okey, itu soalan yang sangat serius yang perlu semua pimpinan dan semua ahli parlimen, sekiranya betul-betul lah pindaan ini masuk dalam parlimen minggu ni, sebab bahas titah agung dah habis dah. Kalau masuk pindaan ini minggu ni dalam parlimen, isu perpaduan, isu yang sangat kritikal yang perlu dilihat serius-serius oleh semua orang, bukan ahli politik sahaja. Okey, dengan situasi sekarang, adakah kita semua gembira dengan perpaduan rakyat Malaysia sekarang? Masing-masing boleh jawab sendirilah, bolehlah tulis dekat Facebook masing-masing. Okey, yang seterusnya, tadi saya sebut tentang kuasa-kuasa keuangan dan sebagainya. Isu sekarang ni, kalau kita tanya orang Sabah Sarawak pun, isu yang besar ialah ketidakpatuhan kepada peruntukan perlembagaan. Maksudnya isu dia ialah delivery. Maksudnya dia sepatutnya dapat banyak ni ikut perlembagaan, tetapi dia tak dapat. Dia komplain lah.
Komplain sekali tak dengar, komplain dua kali tak dengar, komplain tiga empat kali tak dengar, komplain puluh-puluh tahun tak dengar. Of course lah dia akan menyebabkan perasaan tidak puas hati. Okay, sebab ini hak mereka yang ada dalam perlembagaan. Jadi kalau hak mereka kena bagilah, tak kira lah parti apa punya pemerintah. Okay, dan kita tak boleh samakan situasi rakyat di sana dengan situasi rakyat di Kelantan. Okay, kalau nak komplain mungkin Kelantan kot lebih banyak boleh komplain kan. Tapi isu suasana di Sabah Sarawak tu dia tak sama. Okay, jadi apa yang ada dalam perlembagaan, dalam jadual ke-9 dan dalam jadual ke-10 itu sepatutnya dilihat kembali bagaimana pelaksanaannya. Adakah menepati intipati dalam perlembagaan ataupun sebenarnya ada pihak yang tidak menepati perlembagaan persekutuan. Yang tu kena tengok balik sebenarnya. Sebab tu saya kata sampai masanya sistem federalism yang ada di Malaysia ni kita semak balik, kita tengok balik kat mana sebenarnya yang kurang, kat mana sebenarnya lemah supaya kita boleh tambah baik. Okey, itu dari segi pelaksanaan peruntukan perlembagaan lah. Okey, dari segi identiti pun sama juga. Kalau kita pindah, apa identiti mereka dan apa identiti kita? Satu lagi kan. Okey, kemudian istilah tu pun tak ada, istilah eco partners tu tak ada dalam perlembagaan. Istilah yang digunapakan dalam perlembagaan, dalam perbahasan di parlimen, semua istilah yang digunapakan tu adalah istilah negeri. Tak ada siapa pun guna istilah equal partners. Okey? Dan saya sebut tadi, persekutuan dengan negeri-negeri adalah sama rata. Equal status. Okey, dan semua negeri-negeri ada equal status. Cuma kuasa sahaja berbeza yang dibezakan dalam perlembagaan. Okey, implikasi lain, implikasi ekonomi, implikasi pertahanan, banyak benda lah kalau nak tengok. Okey, kalau dia nak status yang berbeza tu. Okey, sebab hak-hak mereka dah ada, okey? Dan dah ada kesamarataan, bila dia nak beza dengan negeri-negeri Melayu di Semenanjung, adakah raja-raja Melayu akan duduk diam je? Boleh ke dia lebih sikit daripada yang asal ni? Satu hal lagi tu. Jadi ada banyak benda yang akan keluar nanti kalau pindaan ni diteruskan oleh kerajaan yang ada sekarang. Jadi pada pandangan saya adalah lebih baik. Daripada kita berundur ke belakang, kita maju ke depan. Duduk bersama-sama, bincang. Okey, apa yang sepatutnya mereka dapat, bagilah. Tak semestinya Sabah Sarawak sahaja, negeri-negeri lain lah. Kalau Terengganu ke Kelantan ke Perlis ke, apa yang mereka sepatut dapat, bagilah. Sebab yang bayar cukai bukan menteri sahaja. Yang bayar cukai kita semua rakyat Malaysia. Jadi semua rakyat Malaysia nak merasai hasil cukai yang mereka bayar. Kalau di luar negara, contohnya di Australia, istilah yang mereka guna pakai, duit pembayar cukai, taxpayers money. How did the government spend the taxpayers money? Cuba kalau istilah tu pakai kat Malaysia, rasa macam mana? Kita tanya menteri, duit pembayar cukai tu menteri guna untuk buat apa? Dia bunyi lain kan? Dia bunyi tu dah, bunyi lain. Ni duit pembayar cukai. Kita nak bayar cukai kan, 30 April kan deadline kan? Duit kami guna buat apa? Okey, dan yang bayar cukai ni bukan Sabah Sarawak sahaja, semua rakyat bayar. Jadi sepatutnya semua orang mendapat faedah daripada agihan tersebut mengikut apa yang ada dalam perlembagaan persekutuan. Apa yang pihak-pihak, bukan semua, saya cerita bila kita sebut tentang pindaan ni, bukan semua orang di Sabah Sarawak setuju dengan pindaan. Kalau macam Tan Sri Pandika bekas speaker tu, dia sangat-sangat tak setujulah dengan pindaan ni sebenarnya. Okey, ramai je yang tak setuju. Okey, tapi yang nak sangat ni, yang duk bangkitkan isu perjanjian 1993 lah, macam-macam benda lah dikaitkan benda macam dengan macam-macam benda. Kita balik kepada apa perlembagaan kata. Sebab perlembagaan ni adalah persetujuan kita semua rakyat Malaysia. Dalam perkara 4, Perlembagaan Persekutuan menyatakan bahawasanya undang-undang utama persekutuan adalah Perlembagaan Persekutuan. Ayat dia, perlembagaan ini ialah undang-undang utama persekutuan dan apa-apa undang-undang yang diluluskan selepas hari merdeka yang tidak selaras dengan perlembagaan adalah tidak sah setakat ketidakselarasan itu. Maksudnya, apa-apa sahaja dakwaan, klaim, dokumen lain, bila benda tu semua kita dah transfer masuk dalam perlembagaan, perlembagaanlah undang-undang yang kita rujuk. Bukan dokumen lain. Masalahnya ni duduk rujuk dokumen sana, dokumen sini. Undang-undang paling tinggi ialah perlembagaan. Kita rakyat Malaysia, inilah undang-undangnya. Siapa, apa bangsa, apa negeri, apa agama, inilah undang-undang ni yang kita semua
yang kita semua dokong, sebab kita bila kita angkat ikrar kita rukun negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang. Jadi di sinilah parlimenlah sepatutnya tempat yang paling sepatutnya mengangkat kedudukan perlembagaan yang luhur, yang merupakan perjanjian yang kita semua akui sebagai rakyat Malaysia. So saya rasa cukup setakat itu sahaja penjelasan saya pada petang ini, dan kalau ada sebarang soalan mungkin kita boleh bincangkanlah, kot saya teraju ke dan ada benda yang tak jelas tadi mungkin boleh tanya dan kita boleh bincangkan supaya saya boleh huraikan dengan lebih jelas. Aku lu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saya ucapkan kepada Dr. atas kupasan yang saya kira menggunakan sejarah kemudian masuk kepada apa sebenarnya pindaan perkara 1-2 ni, dan dan juga orang yang berkaitan dengan sedikit implikasi dan sebagainya. Jadi untuk hadirin hadirat sekalian yang berada di Dewan ni dan juga di Universiti Live, boleh ajukan soalan di Dewan komen, dan di sini ada beberapa soalan yang diajukan oleh Fakhrul Nisab ni. Dia tanya apa kesan pindaan ini terhadap hak dan kepentingan negara kita dan Sarawak atau Sabah. Apa kesan pindaan ini terhadap hak dan kepentingan negara kita dan Sabah, Sarawak? Okey, lagi kumpul dulu lah, kumpul beberapa soalan ni. Kemudian seterusnya, ini daripada Anis Nandisi. Dia kata, saya pernah baca kenyataan Datuk Liu, dia pernah kata kabinet bersetuju untuk membuat pindaan perkara 1-2 perlembagaan persekutuan untuk menjadikan Sabah, Sarawak dan Semenanjung Malaysia sebagai rakan kongsi yang punya hak sama rata. Hak sama rata apa yang dimaksudkan di sini? Sebelum ini apa yang tak sama rata? Ini persoalan berkaitan dengan statement daripada Menteri Undang-Undang kita lah. Okey. Lagi? Kita pergi dulu sekejap. Lagi itu je. Satu. Okey, dah buat macam ni? Ada kat sini nak tanya soalan ke? Ada. Yang ada dalam dewan ni ada nak persoalan apa? Nak ditanyakan? Tak ada. Okay. Kalau tak ada, kita jawablah sekarang. Alright, okay. Soalan pertama tentang kesan pindaan terhadap hak dan kepentingan negeri, negara Sabah dan Sarawak. Okay, saya ulang balik. Pindaan yang nak dibuat ni bukan pertama kali. Dah banyak kali buat dah. Okay, so ini adalah kali ketiga lah kalau kita kira daripada 1997 sehingga 2019 ni. Ini adalah kali ketiga pindaan ni nak dibuat. Dan setakat ini, okay, pindaan-pindaan ini setahu saya tidak melibatkan kuasa yang ada dalam jadual ke-9 dan jadual ke-10. Faham tak? Maksudnya, so dengan ubah 1-2 tu, dia memberi status tapi kuasa sama. Jadi apa perlu dia? Kenapa nak undur balik? Kenapa tak pergi ke depan, tak maju ke depan? Okey, dia rasa tak ada lah orang dalam dunia ni buat pindaan sebab kita nak patah balik. Orang pindah supaya kita boleh maju ke depan. Jadi kita pindah sebab kita nak patah balik. Dan sedangkan kuasa tu sama je. Sebagaimana apa yang ada dulu tahun 1993, 2019 ni pun sama. Melainkan jika pindaan 1-2 itu datang dengan pindaan-pindaan lain. Kalau datang dengan pindaan-pindaan lain, tu cerita lain. Dan sebagaimana saya sebut tadilah, kuasa raja-raja, kuasa yang di-Pertuan Agong, tak jejas ke kalau status dia lain? Okey? Kalau cakap pasal kuasa raja-raja, dah kena masuk majlis raja-raja pula. Cerita lain pula dengan raja-raja kan? Kita kena hormatlah sebab kita letakkan kesetiaan kepada raja dan negara dalam rukun negara kita. Jadi apa-apa sahaja pindaan yang nak dibuat, okey, sepatutnya lah, okey, tubuhlah jawatan kuasa yang melibatkan semua dan semak balik kita duduk dekat mana sekarang.
apa yang ada dalam perlembagaan yang tidak dipenuhi lagi. Itu sepatutnya kaedah dia, bukan dengan cara yang kita nak buat sekarang, yang dihasratkan ini mudah-mudahan selesai masalah. Okey, isu dia, masalah dia bila perkara ini disensasikan dan tidak dijelaskan dengan betul kepada rakyat Malaysia di Sabah Sarawak bahawasanya hak mereka telah ada dalam perlembagaan persekutuan. Hak dari segi keuangan, dari segi kuasa-kuasa tu memang mereka dah dapat lebih dah daripada negeri-negeri di Semenanjung. Isu dia sekarang macam mana perkara itu dipenuhi. Ha, jadi bincanglah, kajilah, dapatkanlah cadangan apa masalahnya, kaji semua tu. Dan kajian tu takkan ambil masa 2 bulan. Dia akan ambil masa supaya kalau sebarang penambahbaikan yang nak dibuat selepas ini mengambil kira kepentingan semua pihak. Sebab kita kena ingat, okey, contohlah negeri-negeri kat Semenanjung, tak ada ke yang ada masalah kewangan? Ada juga. Ada juga, okey. Jadi kalau kita nak cerita pasal moving forward nak jadi lebih baik, okey, mari kita semua duduk semeja, kita bincang, kita kaji, dapatkan fakta semua dan kita plan for the future. Sebab kita tak nak Malaysia ni pecah dua, pecah tiga, pecah empat. Sebab dia tidak akan memberi faedah pada siapa-siapa pun sebenarnya. Okey, katalah kalau sebab ada gerakan Sabah Sarawak keluar Malaysia. Okey, siapa yang jadi cikgu-cikgu kat Sabah Sarawak sekarang? Siapa yang jadi doktor kat Sabah Sarawak sekarang? Okey, pengorbanan rakyat Malaysia di tanah Melayu, di Semenanjung yang pergi ke Sabah Sarawak untuk berkhidmat di sana, kita kena akui, kita kena iktiraf. Okey? So adakah dengan katalah dengan berbeza status apa tu boleh selesai masalah? Saya rasa itu adalah langkah yang silap lah. Yang betul dia adalah kita duduk bincang semeja, review balik apa yang sepatutnya. Okey. Jadi kesan dia, saya sebut dah tadi, kita mungkin akan ada implikasi ekonomi, pertahanan, banyak benda. Bila kita cakap tentang status berbeza ni, ada banyak benda yang akan datang lepas tu. Okey, ada akan banyak benda yang datang lepas tu. Kalau dipindah 1-2 sekalipun, akan banyak perbahasan. Sebagaimana saya sebut tadi, sikit je. Kuasa yang dipertuan agung untuk lantik yang dipertuan negeri. Jejas ke tak? Dia nak jawab macam mana tu? Kalau dia kata tak terjejas, kata lain. Ikut partner. Macam mana pula tak terjejas? Jadi soalan semudah itu pun perlu dijelaskan dengan baiklah. Kalau tak akan jadi silap faham. Dan perasaan rakyat Malaysia. Seronok ke bila kita tahu, dia status lain dengan kita dekat sini? Macam mana? Okay, macam mana kita nak ajar sejarah dekat anak-anak kita nanti, sejarah Malaysia? Oh, pada tahun 2009 kita telah pindah. Jadi status mereka berbeza dengan kita. Kata equality dalam perlembagaan, kata equal, semua orang adalah sama rata. Okey, jadi ada banyak implikasi-implikasi perundangan, sosial, pertahanan, ekonomi, banyak benda kita kena fikir. Bukan hanya kata pindah equal status selesai masalah, tidak. Jadi benda-benda dalam perlembagaan ni kita semua kena war-warkan, kena hebahkan supaya rakyat semua termasuk di Sabah Sarawak faham. Inilah kedudukan yang ada dalam perlembagaan yang kita semua junjung. Okey. Yang kedua, hak sama. Kita tak tahu apa yang akan berlaku, apa isi kandungan pindaan tu sehinggalah RUU itu diletakkan, dimaklumkan kepada semua ahli parlimen. Jadi hak sama rata yang dinyatakan oleh menteri ni kita takkan tahu sehinggalah RUU tu dibentangkan dalam parlimen nanti. Itu pun kalau berlaku sungguhlah. Kok-koklah kita buat kempen sayangi Sabah Sarawak, mereka adalah sebahagian daripada kita ke kan. Kok pakar-pakar buat kempen tak tahulah kan. Sebab kita nak biar kebersamaan tu ada. Okey, sebab kesatuan itu adalah kekuatan. Kesatuan itu adalah kekuatan. Kalau kita tidak bersatu, siapa-siapa saja senang boleh datang dan menggugat keamanan, ketenteraman apa yang kita ada sebenarnya. Itu sajalah. Okey. Soalan seterusnya, untuk pendapat saya, apa pro and cons bagi negeri Borneo ni, Sabah Sarawak ni yang tak ada sultan? Berbanding Semenanjung lah, yang kita tahu ada sultan yang menjadi ketua agama. Jadi untuk Sabah Sarawak ni macam mana? Okey, lagi. Kemudian soalan seterusnya, apa yang negeri-negeri boleh lakukan jika mereka tak setuju dengan pindaan yang beri kuasa lebih kepada Sabah dan Sarawak? Okey. Dan soalan seterusnya, apakah peruntukan-peruntukan lain dalam perlembagaan yang mungkin turut dipindah susulan pindaan perkara 1-2? Okey. Okay. Alright. Okay. Alright.
Okey. Pro and cons bila tak ada sultan bagi Sabah Sarawak. Senang je. Sultan ketua agama Islam. Kan? Jadi contoh kalau kita ambil Sultan Selangor lah, kita kat Selangor. Selangor ke wilayah ni? Selangor eh. Okey, isu kalimah Allah. Isu Bible kan. Macam mana diselesaikan dekat Selangor dengan sultan guna kuasa dia? Ada apa saja isu agama Islam, sultan tu akan prihatin dan ambil tindakan. Dan sebabnya kalau tanyalah pegawai-pegawai di Jabatan Agama Islam, perintah sultan, kata-kata sultan, perkataan agama Islam tu, itu dah kira macam perintah dia lah kena buat. Berbeza dengan berbeza sedikit lah, okay? Sebab yang di-Pertuan Agong tu duduk di Semenanjung dalam banyak keadaan. Jadi yang ada di sana adalah Jabatan Agama Islam, Majlis Agama Islam yang diselaraskan oleh JAKIM, dan JAKIM lah kot yang melaporkan hal ehwal agama Islam di Sabah Sarawak tu kepada yang di-Pertuan Agong, sebagaimana yang berlaku di Pulau Pinang dan Melaka dan wilayah persekutuan. Jadi kalau sebab sultan ni, kalau tidak sultan pun kerabat ni dia akan jadi pengerusi Majlis Agama Islam. Kalau di Pulau Pinang, Melaka, Sabah Sarawak ni, yang di-Pertuan Agong biasanya bukan pengerusi Majlis Agama Islam. Dia lain. Okey. Kalau macam tak selesai, kalau Kelantan, Tengku Faiz adik kepada Sultan Kelantan, saya jadi pengerusi Majlis Agama Islam. Jadi dia punya power, dia punya kedudukan tu lain lah. Okey. Jadi ada beza dia sebenarnya, ada beza dia. Okey. Alright. Seterusnya, apa yang negeri boleh buat? Bawa pergi mahkamah lah. Dan ahli-ahli parlimen ni kena bahal lah kat parlimen. Janganlah bagi 2/3 majoriti. Itu je lah. Tapi adakah akan berlaku? I doubt so much lah. Tapi kalau yang boleh berlaku ialah kalau nak kalau nak halang, bawa pergi mahkamah lah. Dengan hujah-hujah perlembagaan tadi lah. Okay. Yang seterusnya, peruntukan lain yang boleh dipinda. Pindah jadual ke-9, pindah jadual ke-10. Tambah lagi kuasa, tambah lagi hasil kepada Sabah Sarawak. Selesai ke masalah? Selesai kalau dia betul-betul dapat lah. Kalau pindah saja tapi tak dapat, tak ada apa juga. Dia ada dua eh. Kita kuasa eksekutif, kuasa legislatif. Legislatif buat undang-undang. Dia tak laksana undang-undang. Yang laksana undang-undang ni eksekutif, menteri, kabinet, exco. Okay. Jadi kalau ada dalam undang-undang sekalipun, tapi kalau tak laksana, tak jadi apa juga. Jadi kena dua-dua. Okay. Jadi dia boleh, kalau lah 1-2 dipindah bersama dengan jadual ke-9, jadual ke-10, kalau dapat 2/3 memang boleh pindah lah. Tapi kalau menyentuh kuasa raja-raja Melayu, agama Islam dan sebagainya, kena dapat persetujuan majlis raja-raja lah. Dan kalau tengok sejarah Perdana Menteri sekarang ni, banyaklah sejarah dia kalau berkaitan dengan raja-raja. Syukur setakat tu lah kot. Nak tahu tu kena baca sejarah lah. Allah Allah. Soalan berkaitan dah sebut dah tadi? Dah. Okay, ni soalan berkaitan dengan saya ni. Okay, berkaitan dengan soalan. Berkaitan dengan pindahan ni, mungkin ada yang berpendapat bahawa pindahan ni perlu diteruskan supaya Sabah dan Sarawak yang hari ni lah seolah-olah yang orang melihat seolah-olah dia anak tiri kan. Maksudnya dengan pindahan ni kita nak mengembalikan hak yang sepatutnya diberikan kepada mereka. Itu yang disebut lah. Okay. Jadi apa yang lain mungkin penambahbaikan selain daripada pindahan ni, yang boleh kita usahakan ke arah penambahbaikan tersebut? Okay. Mungkin hadirin yang ada dalam dewan ni ada soalan, boleh kita ada kan? Ada ke? Selain. Okay. Alright.
Correct. Ada lagi ke? Ada soalan? Pindahkan ni dia bakal membawa kita kembali ke zaman 1963, refer kepada perjanjian Malaysia 1963. Kesan ni ada sebab tu 1963 Sabah Sarawak ini tidak terikat dengan Islam sebagai agama kepada persekutuan. Adakah pindahan ini akan membawa Sabah Sarawak kembali ke zaman 1963 di mana Sabah Sarawak tidak lagi terikat dengan status bahawa Islam adalah sebagai kepada persekutuan? Dah ada ya. Dalam Facebook tak ada dah. Jadi yang ni ada kat sini. Masalah? Ada. Jadi terus. Alright, okay. Alright, adakah Sabah Sarawak dijajah oleh kerajaan di Semenanjung? Itu antara propaganda yang biasa yang digunapakailah kalau siapa-siapa tengok media gerakan Sabah Sarawak ni, antara yang dimomokkan gitulah, maksudnya Sabah Sarawak ni dijajah oleh ni. Padahal Sabah Sarawak ataupun kita ambil tanah Melayu lah, kita ambil negeri-negeri Melayu ni, bila nak dibebaskan, dimerdekakan daripada British, kena masuk Parlimen British, lulus kan? Bukannya pandai-pandai kita isytihar kat Malaysia, Tengkuk Rahman isytihar merdeka, dah. Tak. Noh, dekat London noh, masuk parlimen, bahas kat parlimen kat UK noh, luluskan, parlimen dia luluskan untuk merdekakan, selesai. Sama juga macam Sabah Sarawak pun sama-sama juga, kena diluluskan, dipersetujui, dimerdekakan. Ah, dan dia dan syarat untuk Sabah Sarawak merdeka tu memang dia kena join Malaysia. Mungkin kita kena faham gini, British dia ada laporan tahunan yang dikeluarkan setiap tahun menjelaskan tentang hasil mahsul yang dia dapat daripada jajahan dia, termasuklah tanah Melayu, Sabah Sarawak. Okey. Jadi dia ceritalah penduduk banyak mana, hasil banyak mana dan sebagainya. Dan kalau tengok situasi, mungkin British pada masa itu merasakan bahawa sekiranya Sabah Sarawak merdeka begitu sahaja tanpa ada sokongan daripada negeri di Semenanjung, mungkin mereka tak mampu ataupun mungkin mereka lambat dapat kemajuan dan sebagainya. Sebab itulah dia kata okey, sebab dia dah, sebab beza pun tak jauh, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 6 tahun je. Okey, dah ada kerajaan yang berstruktur. Okey, jadi adalah pada pandangan pada masa itu, dan Singapura adalah pelabuhan yang kaya. Jadi ada dana. Sebab takkan British nak habiskan duit dia. Dia dah merdeka, pandai-pandailah nak jalan kan. Okey, jadi itu semua perlukan dana. Jadi cara yang pada masa itulah dilihat yang sesuai ialah dengan mencantumkan Sabah Sarawak kepada negeri-negeri di tanah Melayu. Dan ini adalah proses sebahagian daripada benda yang dibincangkan di dekat UN pun, ada pun proses macam ni. Sebab ingat tahun 40-an, 50-an selepas Perang Dunia tu adalah tempoh di mana semua negara-negara yang menjajah ni membebaskan tanah jajahan masing-masing, termasuklah Perancis, termasuklah Sepanyol, termasuklah US, British dan sebagainya. So dia ada kaedah-kaedah membebaskan tanah-tanah jajahan tu, termasuklah mencantumkan okey tanah jajahan yang sedia ada dengan negeri lain yang telah merdeka. Okey, jadi kalau nak jajah, kalau kita kata jajah kan, okey, kata kita nak guna istilah yang gitulah, takkanlah ada tambahan dalam jadual ke-9, takkanlah ada tambahan dalam jadual ke-10, okey, takkanlah diiktiraf sebegitu rupa, diberikan lebih berbanding dengan negeri-negeri di Semenanjung. Kalau jajah, ikutlah persekutuan nak bagi berapa, tak payah bubuh dalam perlembagaan. Benda ni ada dalam perlembagaan. Sebab tu saya habiskan, saya tutup tadi, saya sebut perlembagaan adalah undang-undang tertinggi. Rujuklah perlembagaan. Hak mereka dah ada. Berilah hak mereka dah ada dalam perlembagaan. Kalau kita tak bagi, maksudnya kerajaan sendiri membuat tindakan yang tidak berperlembagaan. Ha, semua dah ada dalam perlembagaan. Buka, baca, tengok. Dedahkan kepada rakyat Sabah Sarawak, sebenarnya hak mereka dah ada dalam perlembagaan. Tak perlu komplain banyak-banyak. Yang perlu komplain ialah bagaimana hak ini dipenuhi ataupun tidak dipenuhi. Itu sebenarnya.
okay, yang perlu kita bincangkan. Bukan kita cerita pasal nak pindah dan sebagainya. Kemudian disebut lagi tentang implikasi kepada status Islam. Okey, Sabah dah pindah Perlembagaan Negeri Sabah dengan memasukkan Islam sebagai agama rasmi Negeri Sabah. Tapi Sarawak tak buat. Okey, Sarawak tak buat. Dan kalau saya nak cerita tentang isu agama ni sebenarnya, di mahkamah di Malaysia pada tahun 1990-an isu tentang keluar daripada agama Islam ni telah diputuskan di peringkat mahkamah. Okey, jadi tak ada isu lah. Okey. Jadi sepatutnya isu-isu keluar daripada agama Islam ni Mahkamah Persekutuan dah kata kena bawa ke Mahkamah Syariah. Mahkamah Syariah putuskan status agama. Tetapi kebelakangan ini ada beberapa kes daripada Negeri Sarawak minta Mahkamah Sivil ijtihar status agama tidak lagi beragama Islam. Okey, dah ada cubaan-cubaan balik, okey, untuk bawa kes sedemikian ke peringkat Mahkamah Persekutuan. Bukan mahkamah rendah, bukan mahkamah tinggi je dah naik rayuan sampai ke peringkat Mahkamah Persekutuan. Jadi kita sebagai sebuah negara, kita kena iktiraf semua yang saya sebut tadi. Awal-awal tadi saya sebut ciri-ciri tradisional Perlembagaan Persekutuan dan ciri-ciri moden Perlembagaan Persekutuan. Islam kita semua nak iktiraf sebagai agama persekutuan. Jadi sepatutnya kedudukan itu dihormati oleh semua orang. Okey, kalau ada pihak-pihak yang nak mencabar, yang nak mempertikaikan, nak mempersoalkan, dia memang akan jadi masalah lah. Dia akan menyentuh sensitiviti orang Islam di Malaysia lah. Okey. Jadi bila sentuh sensitiviti ni, dia macam-macam benda lah boleh berlaku. Itu saya kata tadi, kita kena nilai balik. Adakah tindakan perkara-perkara yang berlaku sekarang ni, adakah menjadikan kita sebuah masyarakat yang bersatu padu, yang sayang kepada Malaysia, ataupun sebenarnya pindaan ni akan memberi implikasi yang sangat negatif kepada kesatuan, perpaduan rakyat Malaysia itu sendiri sebenarnya. Kita kena fikir, kita kena jadi sebuah negara yang kuat, negara yang maju. Okay? Adakah pindaan ni memberi implikasi tersebut? Kalau ada benda yang tak puas hati, okay, address apa yang tak puas hati tu. Sebab kalau pindah satu dua sahaja dengan tidak berikan hak mereka yang ada dalam perlembagaan, juga tidak selesai masalah. Okay, tak selesai masalah. Yang perlu dibuat ialah tengok balik jadual ke-9, tengok balik jadual ke-10, kira-kira balik berapa. Okay, saya pernah sebut begini. Mungkin tahun ni bajet yang dibentangkan oleh kerajaan, nanti kita minta gini, semua hasil negeri table, tunjuk dekat skrin. Selangor bagi berapa, Sabah bagi berapa, Sarawak bagi berapa, Kelantan bagi berapa, kan? Okey, berapa Kerajaan Persekutuan bagi balik pada semua negeri? Tunjuk semua. Biar semua rakyat tahu. Apa hati tak? Sebab kalau cakap dekat Negeri Selangor komplain. Dia kata, kami bagi duit paling banyak pada Kerajaan Persekutuan tapi dapat sikit je. Kenapa tak dapat sama? Kalau nak komplain lah, kan? Ataupun negeri kata, kami tak dapat lagi royalty. Pertuhan ni kata, kami ada peruntukan dalam perlembagaan, tak dapat lagi. Pergi mana duit tu? Okey? Jadi mungkin itu, kalau siapa-siapa dengar lah, pegawai kerajaan yang sediakan bajet tahun ni, kalau dengar lah cara dengan saya, mungkin itu satu caranya untuk kita dedahkan pada semua masyarakat Malaysia hasil masuk kerajaan. Tengok agihan tu dibuat bagaimana. Kenapa Perlis dapat sikit? Kenapa Selangor dapat sikit? Kenapa Melaka dapat banyak? Contohnya lah. Okay? Jadi, ataupun kita kata tahun ni bila tunjuk tu, oh, Sabah Sarawak yang dapat paling banyak portion. Contohnya. Justified sebab sekolah tak cukup, jalan tak cukup dan sebagainya. Saya rasa, kalaulah, contohlah, kalau peruntukan yang ada tu banyak diberikan pada Sabah Sarawak, kita tak ada masalah sebab kita tahu negeri dia besar. Sabah dan Sarawak tu besar dia dekat-dekat besar macam Semenanjung sebenarnya. Okey? Dan kita tahu ada banyak lagi sekolah yang tak. Kalau beri bantuan, kalau beri peruntukan kepada pihak yang tak sepatutnya, memang orang akan ungkirlah, orang tak puas hatilah. Ada sekolah lagi yang tak, ada jalan yang tak selesai lagi, kenapa bagi peruntukan pada orang tak sepatutnya? Jadi benda-benda macam tu yang orang akan bangkitkan. Alright? Jadi moving forward, mungkin kot lepas ni buat survey ke, apakah implikasi pindaan? Setuju tak setuju? maksudnya celikkan masyarakat tentang isu ni supaya orang semua cakna dan semua orang berbincang secara positif. But how do we move forward as a nation? Itu sebenarnya. Kita ambil contoh senang aje, New Zealand. What happened to them?
how that massacre, that 50 syahids tu, membuatkan masyarakat New Zealand bersatu padu membela, melindungi orang Islam. Sampai pada menteri dia setiap tak kali bagi ucapan sebut Assalamualaikum. We should learn from them. Okay, but what are we doing now? So what are we doing now? Okay, kalau mereka yang lagi ramai, lagi banyak bangsa, lagi banyak bahasa boleh duduk bersatu padu di New Zealand, what about us? Lebih-lebih lagi lah kita sepatutnya, lebih sepatutnya boleh bergerak ke situ lah. Okay, jadi apa yang Allah takdirkan di sekeliling kita ni sebenarnya adalah lesson to learn. Tapi kalau kita tak ambil pengajaran, alangkah rugi kita semua sebagai rakyat Malaysia dan sebagai orang Islam. Cukup aku dah kongsi. Dah kat pukul 5 dah ni. Kan ada lagi soalan? Soalan terakhir. Soalan terakhir. Okey, okey. Alright. Dia pada satu hari dia saya Asmai. Aha. Sebab saya rasa dia boleh bercakap. Dan ini yang saya berkata, kita boleh kesan kepada mana di Malaysia. Kesan kepada negeri. Okey. Lepas tu, apakah negeri lain boleh lakukan sekali negeri macam itu? Dah sebut dah tadi kan? Dah jawab dah tadi. Okey. Kesan pada negeri-negeri di Semenanjung. macam saya sebut tadilah. Dan kalau dia lebih, yang dekat Semenanjung jadi apa? Second class, third class, fourth class? Kena jawablah soalan tu. Kalau bahas kat parlimen nanti kena tanyalah. Okey, dia nak status yang berbeza. Selesai ke masalah? Bagus ke untuk perpaduan? Okey, macam mana dari segi pendidikan, polis, ketenteraan, pertahanan, ekonomi, sosial, banyaklah soalan yang akan keluar nanti. Okey. So again, rujuklah pada kitab yang sepatutnya. Okey, Allah sebut dalam Quran kan, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Jadi kalau nak bawang, bawanglah juga, tapi bawang-bawang berilmulah. Kalau bawang saja tak ada ilmu, tak dapat faedah, dapat dosa ada. Jadi kalau nak sebar, sebarkanlah. Tapi sebarkanlah ilmu dengan berfakta. Bukan sebarkan propaganda politik. Bukan sebarkan perasaan tak puas hati yang tak ada asas, yang memberi kesan implikasi yang besar pada kita semua masyarakat Malaysia. Kita sepatutnya bergerak menjadi masyarakat yang berilmu, bukan masyarakat yang populis. Buat tindakan popular. Buat asal popular, asal nak menang pilihan raya negeri ke, menang pilihan raya kecil ke, kita buat tindakan populis. Tapi kita tak fikir implikasi down the line, apa yang akan berlaku kepada Malaysia itu sendiri sebenarnya. Kita semua kena berjiwa besar mementingkan kesejahteraan di peringkat kebangsaan, di peringkat negara. Bukan memikirkan hanya di peringkat kotak yang kecil sahaja, dalam luar negara yang kecil sahaja. Itu bukan sifat seorang negarawan, sifat seorang yang berjiwa besar. Okey, jadi benda-benda ni semua, banyak benda lah isu saya sebut daripada awal sampai akhir tadi. Kita kena celikkan masyarakat kita, okay? Dan belajarlah daripada pengalaman orang lain supaya kita jangan. Kita tengok simple je Brexit. Apa berlaku kepada United Kingdom bila dia nak keluar daripada European Union? Sekarang ni sangkut lagi, tak selesai lagi masalah tu. Dan ramai yang dah menyesal, ramai yang menyesal setuju untuk UK keluar daripada Brexit. Nak buat macam mana? Sekarang ni duduk tengah dindong-dindong, tak selesai lagi tu. Okey, jadi ambillah ibrah, ambillah pengajaran, selesaikan masalah yang berlaku, deal with it. Even though keputusan tu bukan keputusan yang popular, kita kena celikkan masyarakat. Itu sebenarnya tanggungjawab kita semua. Sebarkan ilmu walaupun sedikit. Okey. Aku qulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ucapkan kepada Dr. Nur Fidah Musa. Saya kira satu kupasan yang tuntas dan sangat menariklah untuk isu ini untuk kita terus tekuni. Dan insyaAllah usul yang akan dibentangkan dalam masa terdekat oleh kerajaan lah akan bentangkan. Dan kita boleh tengoklah apa sebenarnya yang dimaksudkan dengan pindaan yang mereka cuba bawa, kan? First reading akan sebut title saja, kemudian second reading akan lanjutan kepada apa sebenarnya pindaan ini, kan, pasal apa. Jadi kita perlu terus follow up isu ini dan kita tengok bagaimana apa sebenarnya kerajaan mahukan, dan kita boleh mulai dari sudut akademiknya apa yang Dr. Nur Hafilah Musa telah kupaskan speaker sebentar tadi. Saya suka apa yang Dr. Nur Hafilah sebut tadi, seorang negarawan ini sepatutnya membuat keputusan bukan
bukan atas sebab populis, bukan hanya semata-mata untuk tarik undi ataupun tarik rakyat punya perhatian, tapi perkara atau satu keputusan yang dibuat oleh seorang negarawan, seorang pimpinan adalah sepatutnya memikirkan tentang kemaslahatan yang memberikan kemaslahatan dan kebaikan untuk keseluruhan lah, keseluruhan rakyat. Jadi Allah Alam, itu saja untuk perbincangan dan kupasan kita untuk hari ini. Dan saya ucap terima kasih kepada pengandung kerana sudi menjemput saya, siapa dari kita, dan juga Dr. Nafirah Musa. Dan terima kasih kepada Dr. Nafirah Musa kerana sudi meluangkan masa bersama kita. Tadi baru habis program, datang lagi program. Walaupun dah berkahwin dan sebagainya, kita tak aktif dalam memberi pencerahan kepada umat Islam. Jadi ini yang kita perlukan, ini yang patutnya kita sentuhi. Di Allah ada segala yang baik datang kepada Allah SWT. Segala kekurangan datang pada diri saya sendiri. Allah Alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.